keluar tu. Nanti mak keluar keluar balik takut. Ya, air apa itu gua? Keluar semua 1, 2, 3, 4, 5 berkeluar. Ha. Ha, 5 keluar. Tersiap, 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 tersiap. Telok, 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 telok. Ha, telok, ada telok. Bawa lagi mana tu? Ha, ada sini. Ha, ayo. Ni kuda lari kecil jangan pernah. Mungkin. Mungkin tahu tu bawa malai kat kilo ko. Ira ni bawa ya bukan. Hei good. Ni ira ni itu ni. Satu biji itu. Ha, ada lagi. Bukan ni tak pecah kita letak balik. Ada lagi ya. Bawa malai kat kilo ni. Terus kita pergi ada lebih pergi bukan mana kita ni. Okay. Ya bawa ya. Abi dia malai macam bawa mutte awak ikam ha. Mutte asli pergi ada lebih macam. Tahu tak lagi lah. Oh jadi. Moli okar mana? Ha okar ya. அந்த முட்டை அந்த முடியா வீடு சொல்றேன்.